Assalamualaikum dan selamat datang ke channel Cik Guzu. Dalam video ini kita akan belajar tentang bab 8 garis dan sudut. Standard kandungan 8.1 garis dan sudut. Standard pembelajaran 8.1.6 membina satu tembiring garis, dua pembahagi dua sama serenjang suatu tembiring garis, tiga garis serenjang kepada suatu garis lurus, empat garis selari, dan menerangkan rasional langkah-langkah pembinaan. Kita mulakan dengan maksud pembinaan geometri. Pembinaan geometri ialah kaedah menggunakan alat geometri atau perisian geometri untuk melukis lukisan dengan ukuran jitu. Okay, sekarang kita lihat alat yang digunakan untuk membuat pembinaan geometri adalah jangka lukis, sesiku garis dan boleh juga gunakan perisian geometri. Okey, sebelum membuat pembinaan geometri, pastikan mata pensel tajam. Okey, mata pensel di sini eh. Pastikan tajam. Yang kedua, kedudukan mata pensel dan mata jarum diletakkan pada permukaan yang rata seperti permukaan buku atau meja untuk mendapatkan lukisan yang jitu semasa membuat pembinaan. Okey, boleh letak kedudukan mata pensel dan juga mata jarum ini atas permukaan rata seperti di atas permukaan buku ini. Kita okay, lihat di sini ya, pastikan kedudukan mata pensel dan juga mata jarum ini adalah rata. Okey, tak ada yang ternaik ataupun yang ke bawah. Kita mulakan dengan membina tembilan garis. Sebelum itu kita lihat apakah yang dimaksudkan dengan tembereng garis. Tembereng garis adalah satu bahagian daripada suatu garis lurus dengan panjang tertentu. Contoh, tembereng garis dengan panjang 5 cm. Ini adalah contoh tembereng garis. Untuk garis ini dibatasi oleh dua titik iaitu titik P dan juga titik Q dan panjang tembereng garis ini 5 cm. Okay, itulah yang dimaksudkan dengan tembiring garis. Okey, sekarang kita lihat contoh untuk membina tembiring garis iaitu PQ dengan panjang 5 cm. Untuk menukis tembiring garis ini, kita perlu gunakan jangka lukis dan pembaris saja. Pastikan mata pensel tajam. Sekarang lihat bagaimana caranya untuk membina tembiring garis PQ dengan panjang 5 cm. Yang kedua adalah membina pembahagi dua sama serenjang. Sebelum itu kita lihat apa yang dimaksudkan dengan pembahagi dua sama serenjang. Pembahagi dua sama serenjang adalah satu garis lurus yang membahagi garis tembiring lain kepada dua bahagian sama pada sudut tegak. Okey, contohnya di sini ya. Ini adalah tembiring garis CD Okey, kemudian kita ada satu garis lurus iaitu AB. Garis lurus AB ini ia membahagi dengan garis ini kepada dua bahagian yang sama panjang. Maknanya kalau panjang CD ini adalah 10, maka dari CD ke titik ini adalah 5 dan dari titik ini ke CD adalah 5. Okey. Garis AB ini membahagi tembiring CD pada sudut tegak. Okey, maknanya di sini ya. Okey, di sini okey adalah sudut tegak. Okey di sebelah kiri ini pun adalah sudut tegak. Okey, itulah yang dimaksudkan dengan pembahagi dua sama serenjang. Sekarang kita akan membina pembahagi dua sama serenjang bagi tembiring garis PQ. Okey, caranya sama juga. Kita mestilah menggunakan jangka lukis dan pembaris sahaja. Pastikan mata pensel tajam. Sekarang lihat bagaimana untuk membina pembagi dua sama serenjang bagi tembiran garis PQ. Yang ketiga kita akan membina garis serenjang kepada suatu garis lurus. Okey, maksud garis serenjang ialah garis lurus yang menyilangi garis diberi pada sudut tegak 90 darjah. Lihat di sini ya. Ini adalah garis PQ. Kemudian di sini ada titik M. Jadi okay, kita perlu membina Garis serenjang yang akan melalui titik M ini. Okey, maknanya garis serenjang tersebut akan bersilang pada tembik PQ pada sudut 90 darjah. Okay. Jadi di sini, jika suatu garis adalah berserenjang dengan garis PQ, Okey, jika garis ini berserenjang dengan garis PQ, maka garis itu disebut garis serenjang kepada garis PQ. Jadi garis yang berwarna merah ini adalah garis serenjang kepada garis PQ. Okey, dan dia mestilah bersilang pada sudut tegak. Okey, kita akan membina garis serenjang pada suatu titik ke garis yang diberi. Contoh soalan. Dengan menggunakan jangka lukis dan pensel sahaja, bina garis serenjang kepada PQ dan melalui titik M. Okey. Kita mestilah menggunakan jangka lukis dan pensel sahaja. Pastikan mata pensel tajam. Lihat di sini, garis serenjang mesti melalui titik M. Sekarang lihat bagaimana caranya untuk membina garis serenjang kepada PQ dan melalui titik M. sekarang kita lihat cara-cara untuk membina garis serenjang yang akan melalui titik pada garis lurus. Dalam slide ini ditunjuk dengan garis PQ, kemudian kita ada titik N. Titik N ini berada pada tembiring garis PQ. Sekarang lihat garis yang berwarna merah ini adalah garis serenjang yang melalui titik N pada tembiring garis PQ. Okay. Persilangan di antara tembiring garis PQ dan juga garis serenjang ini adalah pada sudut 90 darjah. Jadi ini adalah garis serenjangnya. Sekarang kita akan melihat contoh. Okey, soalannya dengan menggunakan jangka lukis dan pensel saja, bina garis serenjang kepada PQ dan melalui titik N. Kita akan menggunakan kaedah yang pertama, terdapat dua kaedah yang digunakan untuk membina garis serenjang kepada tembilan garis PQ dan melalui titik N. Sekarang lihat kaedah yang pertama. Sekarang kita lihat kaedah yang kedua. Sekarang kita lihat cara untuk membina garis selari. Garis selari adalah garis yang tidak akan bertemu walaupun dipanjangkan. Contoh di sini kita ada garis PQ, di sini ada satu titik R. Okey, dari titik R ini kita perlu membina garis yang selari dengan garis PQ. Okey, jarak di antara P dengan R ia adalah sama dari sini ke sini dan dari sini ke sini garis ini tidak akan bertemu sekarang kita lihat contoh soalan dengan menggunakan jangka lukis dan pensel sahaja bina garis yang selari dengan PQ dan melalui titik R Itu sahaja perkongsian untuk kali ini. Semoga mendapat manfaat.